Tadi beli helmet, dia kata free motor kat bawah. Beli helmet free motor tak ada. Dia cakap macam tu kan. Free tengok je. Free tengok, salah dengar. Tak apalah kalau tak ada free motor. Dah. Tak apa. Oh jangan. Ini mesti ada mandrum. Duduk je lu kena. Jangan lu. Bahaya.